Assalamualaikum. <laughs> salam sejahtera semua, eh salam Madani. Okey tuan-tuan, berjumpa lagi kita setelah sekian lama eh. Saya tidak bersiaran eh, tidak uh, mengadakan uh, live, rakaman live uh, di dalam uh, channel YouTube saya ni Arman Kebenaran. Okey tuan-tuan, sudah hampir sebulan lebih dan saya hanya banyak orang kata meluangkan masa dengan membuat rakaman uh, live uh, press conference uh, festival dan sebagainya. Kan dah agak sibuklah kan eh, dengan pemilihan parti keadilan baru-baru ini dan juga beberapa uh, program yang saya terpaksa uruskan. Okey tuan-puan. So, ini adalah satu isu yang telah pun berlaku hampir beberapa hari ini <laughs> dan yang paling uh, yang paling membuatkan uh, saya terpanggil untuk mengulas adalah tentang komen-komen uh, eh, daripada uh, pihak biasalah pihak Perikatan nasional, PAS, ah yang terpaling memperjuangkan nasib rakyat dan sebagainya uh, apa apa lah Jadi kalau kita tengok eh tentang isu ni tuan puan, tengok isu apa? Isu gas, gas ah, ada sebut gas ada sebut gas kecoh sekarang ni, huyuk huyuk hara habis eh, daripada Johor baru sampai ke Perlis, sampai ke Sabah Sarawak, terutama di Terengganu dia singgah di Terengganu dan Kelantan eh, uh, penyampaian maklumat dan fakta yang sangat songsang ya, eh, sangat mengelirukan rakyat eh, kalau kita lihat eh, begitu uh, bersemangat eh, ketua pemuda mereka eh, si Mimi ni, Cik Mimi ah ni, Cik Mimi Kemudian ketua perangan depa, Fazli Chaari, <tikur> ustaz. <tikur> ustaz tadi SPM katanya. Kan? Ah. Ha. Gitu juga. Tak tak lupa juga tuan-tuan. Turut serta. Eh terkejut juga saya. Datuk Wee Kassium. Ha? MCA kot. Kan? Okey tak apa. Dan DAP. Kan? Okey. Tak apalah tuan-puan. Bagi saya inilah dia uniknya kerajaan kita hari ini, kerajaan Madani eh iaitu kita sentiasa eh apa kita meraihkan kebebasan bersuara di dalam saluran yang betul eh kebebasan media kebebasan bersuara di jalanan eh macam-macam eh perarakan raptai dan sebagainya begitu warna-warni eh sepanjang 3 tahun ini so everybody can speak now tak ada masalah you want to talk you talk you don't want to talk you shut up <laughs> Okey tak apa tuan-puan. Okey kita balik pada isu gas ni tuan-puan. Okey. So kita tengok dulu eh. Kita tengok dulu pada uh, komen yang pertama yang datang uh, orang kata komentar lah eh. Komentar yang datang dah sudah tentu daripada akhbar tabloid ya yeah, nombor 001 di Malaysia iaitu Harakah. Ha tengok. Ini dia komen daripada apa ketua pemuda. Ho. Oh, begitu lantang dan bertenaga. Tengok dia kata apa tuan-puan? Tiga kali ganda, babe. Huh. Bahasa Rokes. Hahaha. <laughs> tiga kali ganda, eh. Okey, jadi kalau kita tengok, tuan-puan, yang eh, dikata tiga kali ganda, Tak apalah tuan-puan, ini saya nak jawab sikit lah. Sebenarnya ada beberapa poin, eh. Kalau kita baca, saya pun malah nak baca lah, eh, tentang apa yang diperkatakan, yang panjang-panjang berjela ni. Tapi kalau kita tengok salah satu depannya, dia kata apa? Beliau berkata, rakyat tidak boleh menerima langsung keputusan kerajaan yang mahu melarang perniagaan kecil menggunakan menggunakan tong gas LPG bersubsidi berharga RM26. Sebaliknya dipaksa menggunakan tong gas komersial berwarna ungu yang mencecah harga hampir RM70 seunit. Hmm, ada dua perkara tuan-puan. Pertama, ya dia kata apa? Dia kata rakyat tak boleh terima langsung kerajaan mahu melarang melarang peniaga kecil melarang peniaga kecil tuan-puan ini satu pertuduhan yang berat tuan-puan eh nanti kejap lagi kita jawab Ah ha, ini satu lagi. Orang kata satu uh, pertuduhan yang sangat berat. Dia kata apa? Dia kata Malaysia ni adalah merupakan uh, lima dari apa salah satu daripada lima negara terbesar meng, uh, pengeluaran gas asli. Eh, selain daripada um, apa daripada uh, Rusia, Qatar, Amerika, Amerika Syarikat dan juga Australia. So Malaysia ni antaranya. Tapi dia kata kita ni negara pengeluar gas akan tetapi rakyat kita tidak boleh guna gas. Nampak tak pertuduhan dia ni? Nampak tak eh, andaian eh, dan juga persepsi yang cuba beliau bawa ni tuan-puan? Jahat kan? Jahat tak? Okey. Apa cerita ni dia kata? Okey tak apa. So sebab dia kata apa cerita sebenarnya ada banyak tuan-puan ni kalau kita tengok dalam penulisan-penulisan sahabat-sahabat kita yang lain pun mereka dah menjawab di sosial media dan sebagainya. Dan hari ni saya nak jawab secara fizikal eh, lebih kurang ada 6 ke 7 fakta yang dia cuba menyelewengkan. So kita tengok kita selusuri satu persatu. Pertama, dikata kerajaan madani sengaja mau tambah beban rakyat kononnya. Tuan-puan, peraturan ini kerajaan madani hanya menguatkuasakan perkara yang telah pun dipersetujui oleh kabinet pada bila tuan-puan? Pada bulan Oktober 2021 tuan-puan. Eh, kalau kita tengok tuan-puan eh, kita tengok kat, sini saya ada uh, lampirkan satu keratan akhbar eh, yang bertarikh daripada Cosmo kita tengok eh. Tuan-puan tengok tarikh dia 7 September 2021. Pengusaha Dobi perlu lesen gas sah. Nampak? ST tu apa? S daripada Suruhanjaya Tenaga. Ini eh, pada tahun 2021 tuan-puan. 2021 tu zaman siapa? Eh, kerajaan mana? Ha, kata tu, tuan-puan boleh jawab, ya? Masa itu adalah kerajaan 33 bulan yang maha menebuk atap, ya? Dan yang maha mengecewakan. Itulah dia kerajaan perikatakan nasional. Ya, tuan-puan? So, pada masa itu, siapakah menteri KPDN mereka? Alexander Natalingi. Ya, ya tuan-puan, ya? Dan siapa perdana menteri mereka pada masa itu? Okey, tuan-puan. Tak apalah, tuan-puan. Okey. Jadi, saya nak menjawab. Jadi kalau dia mengatakan ini adalah uh, saranan dan juga akta yang baru dibuat oleh Kerajaan Madani, ternyata ini adalah fitnah tuan-puan. Eh. Kerana akta ini telah pun dikuatkuasakan, telah pun dipersetujui oleh kabinet oleh kabinet pada tahun 2021 semasa pentadbiran 33 bulan Kerajaan Perikatan Nasional. Okey. Tolong bagi tahu pada semua sahabat handai, jiran-nigan, eh saudara mara, sahabat rodong belaka, eh kawan-kawan, eh saudara tuan-puan semua, bagitahlah hal yang sebenar ini. Eh ini perkara yang pertama, perkara pokok yang perlu kita tahu. Okey, yang kedua. Dikata apa lagi? Dikata kerajaan mandani nak larang peniaga kecil guna tong gas bersubsidi RM26. Ini satu lagi fitnah ni tuan-puan. Tak ada pun dalam satu penyataan pun daripada pihak kementerian yang mengatakan mereka melarang peniaga kecil guna tong gas RM26 ni. Kan? Dia tak pernah larang. Dia kerajaan menyatakan eh peniaga masih boleh menggunakan LPG bersubsidi selagi tidak melebihi 42 kg ataupun dalam erti kata lain uh, melebihi 3 biji tong gas dalam satu masa. Maksudnya tuan-puan kalau setakat kau berniaga burger dekat tepi jalan, setakat berniaga burger start lepas asar pukul 5 sampai pukul 10 malam. Biasanya, berada jual burger ni tuan-puan, paling-paling banyak pun diguna satu balang atau dua balang gas saja dalam satu masa. So, saya rasa itu tak menjadi masalah pun. Kan? Boleh diteruskan, tak kena tindakan pun tuan-puan. So, ini yang cuba dikelirukan oleh puak-puak pas ni tuan-puan. Nampak tak? Saya tak tahu sama ada dia cuba mengelirukan ataupun dia sendiri keliru dengan apa yang dia faham. Maklumlah. Maklumlah kan seperti yang saya kata sebelum-sebelum ni. Saya pun tak tahu kadang-kadang pihak wala'un ni lebay ni kadang-kadang entah dia orang ni Melayu ke tidak saya pun tak tahu. Sebab apa kadang-kadang bila kita cakap Melayu kan dia faham lain. Kita cerita lain dia faham lain. Sebab kata orang tua yang sorak, yang satu bercakap bahasa ayam yang fahamnya itik. Kan penyudah ni keluar bewok. So, kepada korang, kepada Pak Cik, Makcik, Akak, Abang eh, yang berniaga di luar sana hari-hari, saya faham. Saya pun kadang-kadang suka support korang macam saya eh. Di Melaka ni saya suka beli akak yang jual ayam goreng crispy tu yang harga RM1.5-2 RM1 RM1 tu kan. Ha, dia pakai satu satu tonggas je eh, tuan-puan. Kan? Saya tanya dia, kak, satu hari akak pakai berapa tonggas? Tak adalah dia akak pakai ni satu tonggas ni. Bukan kadang dua hari dia akak pakai. Tengoklah. Kalau kalau uh, permintaan tinggi kadang-kadang satu hari. Kadang-kadang tiga hari dia. Kalau kena hari hujan, mungkin 3 hari kot. Kan? Ha, sebab kadang-kadang orang tak nak keluar, pergi beli barang. Tak nak beli apa, tak nak pergi beli makanan dia. Nampak tak, tuan-puan? So, tak ada. No boundaries, tak ada bebanan pun. Masih lagi kekallah kau ke orang untuk terus berniaga dengan apa keadaan yang kau ke orang ada sekarang ini. Nampak? Okey, kita tengok lagi. Apa lagi poin? Yang si Mimi ni kata. Permit untuk guna lebih 3 tong prosedur pelik dan menyusahkan dia kata ni menyusahkan ni rakyat dia kata prosedur ni pelik apa benda punya prosedur ni ha ni kita dah jawab permit barang kawalan bekalan eh kalau kita ikutkan daya, kata barangan kawalan PKBB adalah langkah pemantauan standard sama seperti lesen atau permit perniagaan lain boleh dipos secara dalam talian melalui sistem bless 2.0 bukan prosedur pelik malah telah termaktub dalam peraturan kawalan bekalan pindaan 2021 Ha, nah, zaman PN tu. Sejak kerajaan terbuat atap pas PN dulu. Nampak tak? So, apa yang susahnya? Benda tu boleh upload apa, uh, boleh melalui talian je. sistem blast. Upload je, benda tu dan register. Settle lah. Apa masalahnya? Dan saya rasa rata-rata rakyat Malaysia hari ni tahu menggunakan sistem talian. So, tak ada masalah. Dia kata apa lagi? Dia kata harga barang makanan ni pasti akan naik lepas ni sebab larangan guna tong subsidi. Hmm. Dia kata larangan luna tong subsidi kemudian harga barang naik. Bang. Harga makanan ni dia akan naik berbagai faktor tuan-tuan. Eh bukan semata-mata gas. Eh kadang-kadang kos bahan mentah, sewa, gaji pekerja, eh ah uh, kata bahan yang digunakan gunakan itu kadang-kala -kadang, contohlah eh orang tu buat uh, mie mi goreng lobster. Aha. Betul tak? Dan kalau harga lobster tu sendiri pun dah satu kilo dah mencecah eh, mungkin puluhan ringgit ke ratusan ringgit takkan ada nak jual mie goreng lobster tu harga RM6 tuan-puan kan dia bergantung kepada apa yang ditawarkan oleh peniaga kan bukanlah sebabkan harga satu tong gas tu naik sebabkan let's say lah harga tong gas daripada RM26 tu naik ke RM70 tiba-tiba kau nak naikkan harga nasi sampai satu pinggan RM8, RM10 macam tu ha, kau makanlah sendiri kan Atakan ha, mungkin tuan-puan dan bagi saya bagi saya benda ini tak akan berlaku kerana apa tuan-puan perkara ini sebenarnya hanya dikuatkuasakan kepada mereka yang menggunakan tiga tong gas ke atas eh, dan juga dan biasa yang menggunakan tiga tong gas ke atas tuan-puan dah, tentu, dah tentulah restoran-restoran restoran besar mungkin seperti ah, secret recipe ke atau mungkin seperti KFC ke, McDonald ke kan ah tak tahulah aku puat-puat lebay ni, diorang memang makan fast food hari-hari Kan? Ha, mungkin dia orang pergi makan kat restoran mahal-mahal. Dia maklumlah. Kita tahu dia orang ni memang suka bermewah-mewah. Kan? <tik> yang ditegah, tuan-puan. Ni saya ulang balik sekali lagi. <tik> yang ditegah adalah peniaga yang bers uh, yang ditegah eh. Yang ditegah menggunakan tong gas subsidi eh, di bawah 42 kilogram adalah uh, peniaga uh, ataupun orang um, kata apa uh, pengusaha yang berskala besar tuan-puan eh? tak kisahlah makanan ke ataupun mungkin dobi ke dan sebagainya ya yeah? yang berskala besar big scale eh tapi nak ceritanya kan kalau dikata menindas marhai ini benda tak betul tuan-puan kan sebab apa kalau uh, macam peniaga warung eh macam saya beritahu tadi peniaga goreng pisang tepi jalan peruncit dan sebagainya kan kenapa mesti kerajaan nak tindas mereka dan mereka pun tak menggunakan tong gas tu tiga tiga tong satu hari dalam masa dalam dalam satu masa kan mereka, mereka tak akan gunakan eh dalam satu masa sampai tiga tong gas satu hari kan jadi tuan-puan perkara ini adalah satu percubaan untuk memfitnah kerajaan madani tuan-puan jadi bagi saya pendapat eh dan juga cubaan untuk memfitnah daripada saudara Mimi ni kita tolak sajalah Okey Mimi. Cuba lagi. Okey tuan-puan, kita tengok pula. Seterusnya, siapa pula kali ni? Ha, habislah Kak Mimi, tiba-tiba. Tiba-tiba. Eh? Ha, tu dia. Tarik balik subsidi gas. Rompakan madani. Ho, tengok arakah. Ho. Tengok siapa kata. Okey, jom. Sudah tentulah eh ketua penerangan paling tersohor eh ah, di Malaysia Timur. Yaitu <tik> Ahmad Fadli Syari. Seperti biasalah eh tak pernah tak kelakar, tak pernah tak membohong. Kerja dia mohong je kan. Okey, kita baca dia kata apa. Uh, langkah yang berkuasa, berkuat kuasa pada 1 Mei lalu itu mencerminkan keangkuhan kerajaan Madani yang semakin hilang kepekaan terhadap kesesaraan rakyat. Beliau berkata, pengusaha makanan dan peniaga kecil ini dipaksa beralih kepada penggunaan tong gas komersial 14 kilo yang berharga 70 menggantikan tong bersubsidi berharga 26 ringgit 7 eh, 26 ringgit sen. Nampak? Dia punya fakta tu sama je dengan Cik Mimi tadi. Nampak tak? Nak saya terang sekali lagi ke? Tak payahlah aku eh tuan-tuan eh uh, rewind balik ke depan saya dah jawab dah. Okey kita tengok lagi dia kata apa. Dengan hanya menggunakan 3 tong sehari, seorang peniaga perlu menanggung kos lebih 6000 sebulan untuk hanya untuk gas. Sebelum ini, mereka hanya belanja sekitar 2300. <laughs> Kenaikan hampir 4000 ini bukan rekaan. Ini matematik mudah yang tak perlu pun pakai ekonomi untuk memahaminya. Memanglah pakai ekonomi memang diorang memang takkan faham apa yang awak cakap ni eh boleh eh YB YB Fazli Syari ya dah awak cakap apa ni you sembang apa <laughs> kasanya gu dia pakai dua je tong gas kan eh lah kan kalau terlebih pakai tiga pakailah dua tak perlu lah ikut kepada penguat kuasaan tersebut betul tak benda boleh ejah oh, Allah senang kira oh, benda tu Oh, demo buat payuh. Pehel lah demo pandai matematik. Okay? Walaupun demo uh, katorial lah. Tak ada SPM. Tapi kau eh pehel. Demo pandai matematik. Hebat demo. <laughs> eh? Jadi, bagi saya tuan-puan. YB Fadli Syari. Ya? Dadahlah tu. Eh? Tak payah nak matematik sangat. Eh? Tolong tabayun balik. Ya? Yeah? Tolong tengok balik. Baca balik. Eh? Apakah pemakluman daripada pihak kementerian. Eh? Tak faham? Ha, ah, ni saya tunjuk. Ah, nanti baca dah. Okay. So, okay. Next. Kita tengok pula siapa pula kali ni. Dah habislah babak -bab PN ni tadi. Okay. Kita pergi pula lah kepada komen pula daripada Hai. Ni siapa dia ni? Datuk Wee Siong. Allahu Akbar. Dia pun sama naik juga. Nak kritik. Ah, dia kata apa? Dia kata pun membuat pernyataan eh, di dalam Facebook beliau yang mengatakan seolah-olah kerajaan madani ini yang memulakan eh, prosedur dan juga penguatkuasaan tentang isu gas ini tuan-puan eh, PKPB ini eh. dan juga ops gasak yang telah dilakukan pada Mei baru, -baru ini itu adalah merupakan satu bulan yang dimulakan oleh kerajaan madani so, seolah macam itulah eh. dan akhirnya Datuk Armizan sendiri menjawab eh, beliau Eh, dengan mengatakan bahawa Datuk Wee Kasiong ni dia terlupa bahawa penguatkuasaan dan kelulusan untuk membuat penguatkuasaan ini telah pun dilakukan pada tahun 2021. Jadi tuan-puan, sebab tu kalau kat sini tuan-puan eh, kalau kita tengok eh, apa yang dikatakan oleh uh, Datuk Wee ini, uh, boleh dikatakan merupakan satu penipuan menurut kata Datuk Amizan lah. Eh. Ini macam seolah-olah macam penipuan lah tuan-puan. Dan dia cuba menipu fakta dan banyak kali dah Datuk Wee ni cuba untuk um, orang kata menyelewengkan atau apa mengelirukan fakta terhadap kerajaan madani yang mana beliau sendiri berada dalam kerajaan ini sekarang. Jadi sebenarnya beliau nak apa tuan-puan? <laughs> kenapa akak okey tuan-puan, kenapakah akta ini eh, dikuatkuasakan? Okey, kalau kita tengok eh, tuan-puan, setiap kali eh, laporan audit negara telah berkali-kali kat bahawa Uh, kerajaan telah ditegur tentang pihak komersial yang mencuri subsidi LPG ini eh, yang dikhususkan untuk isi rumah sejak tahun 2018 laporan audit sekali lagi kata RM1.71 juta subsidi bocor antara tahun 2015 hingga tahun 2017 maksudnya apa tuan puan? pihak uh, pengguna gas komersial maksudnya peniaga yang berskala besar ni mereka telah menggunakan gas subsidi yang sepatutnya digunakan oleh pengguna sisi rumah. Kan maksudnya jadinya dia ambil gas yang murah tu dia pakai untuk menggunakan uh, pengeluaran yang berskala besar. Dan ini mengakibatkan kebocoran subsidi lah. Maksudnya subsidi itu patut diberi kepada rakyat. Eh, rakyat yang menggunakan untuk kegunaan di rumah, untuk memasak. Eh, dan juga mungkin untuk penjaja dan juga peniaga-peniaga kecil yang baru belajar nak meniaga ataupun yang meniaga dalam bentuk skala yang kecil. Kan? Tapi diambil hak itu oleh pengguna yang berskala besar. Jadi ini adalah merupakan satu ketidakadilan tuan-puan. Kan itu puncanya tuan-puan. Dan perkara ini pula telah dimulakan sejak tahun 2021 telah dipersetujui sendiri oleh kabinet pada zaman Perikatan Nasional lagi. Sebab tu mereka mengecat tong gas tu tuan-puan dengan kala ungu dan juga kala hijau. Ya. Kenapa kala ungu dan kala hijau? Ha, saya tak boleh kata apalah. Hijau pada zaman itu mereka pastinya kalau disarankan gunakan lebih biru muda, kompon-kompon mereka tolak. Apatah lagi kalau merah. <gul> Maksudnya, tong gas kalau ungu itu telah dicipta pada zaman Perikatan Nasional, tuan-puan. Bukanlah pada zaman Madani. Jadi Madani, tuan-puan. Kerajaan Madani ni mudah, eh, tuan-puan. Yang mana yang elok daripada kerajaan yang sebelum ini, yang terdahulu, mereka akan kaji balik, tengok semula dan mereka akan perbaiki kalau perkara itu boleh masih lagi boleh guna pakai mereka akan guna pakai mereka tak nak membazir eh dengan mengeluarkan akta yang baru sistem yang baru dan sebagainya membazir kan betul tak jadi kita gunakan perkara yang baik itu kita perbaikinya lagi dan kemudian kita guna pakai sebab tu kalau kita tengok eh kalau kita lihat dalam masa 3 tahun ni tuan puan eh ada tak PMX mengatakan yang dia mengeluarkan bajet sampai 30 juta ke 40 juta untuk memperbaiki kediaman Perdana Menteri eh ada tak di Seri Perdana ke? Ada tak? Tak ada kan? Tahu tak? Ada tak dia mengatakan untuk membina lagi rumah menteri-menteri ke Perdana Menteri dan sebagainya timbalan menteri ke nak besarkan rumah YBYB ke tak ada kan? Ataupun perkara yang berkaitan lah. Tak ada kan? Dia menggunakan bajet yang ada tu untuk perkara yang betul-betul diperlukan mengikut keperluan semasa terutamanya oleh rakyat. Jadi tuan-puan tentang isu gas ni saya rasa saya rasa mungkin tuan-puan dah faham lah kan. Sebenarnya kalau kita tengok eh uh, kalau kita tengok berapa pimpinan ini mereka cuba untuk mengelirukan atau sama ada dalam mereka sedar atau tidak sedar. Walau bagaimanapun bagi saya eloklah kalau kita sebagai rakyat kita menjadi rakyat yang bijak dan cerdik sentiasa membuat uh, siasatan eh tabayun dahulu sebelum kita membuat satu keputusan sebelum menuduh yang kerajaan ini maha zalim. Eh yang maha zalim bukan madani tuan-puan. Yang maha zalim yang dah tua tu. Ah ha, tu tahun 90-an dulu. Zaman ni dah tak ada. Okey? Okey tuan-puan. Eh, saya rasa undang-undang yang diguna, yang telah ah uh, dikuatkuasakan ini yang telah diteruskan ini bagi saya ini adalah satu perkara yang sangat adil dan daripada kerajaan madani ni bagi pengguna marhain. Eh Memang kita faham ada juga peniaga-peniaga yang berskala besar yang menggunakan lebih daripada 3 ton gas. Tapi kalau mereka dah mampu menggunakan 3 ton gas satu hari tuan puan, lebat ni lebih daripada 3 ton gas. Maksudnya jualan mereka dah sangat tentulah mencapai jualan yang tinggi tuan puan. Jadi takkanlah menjadi satu beban ya untuk mengeluarkan eh bajet untuk gas tu berharga mungkin dalam 1 ke 200 ringgit. Satu hari. Sedangkan kamu ber, uh, mendapat untung, beroleh untung mencecah ribuan ringgit satu hari. Paling tidak pun mungkin tujuh lapan ringgit uh, tujuh lapan ratus ringgit satu hari. Kan? Saya rasa tidak menjadi masalah. Kita faham. Jadi, kesimpulan dia mudah ya tuan-puan. Saya nak ringkaskan je lah tentang isu gas ini supaya menjadi kepahaman kepada kita semua. Pertama sekali, kalau ada orang mengatakan bahawa kerajaan madani ini tak benarkan lagi rakyat menggunakan tong gas dekat rumah, itu adalah perkara tak betul. Kedua, kalau mereka mengatakan kita tak boleh menggunakan tong gas tu sampai 2-3 biji dekat rumah untuk rakyat malahin kegunaan rumah, itu tidak betul. Okey? Ketiga, kalau dia mengatakan dia melarang penjaja kecil atau warung menggunakan tong gas lebih, orang kata tong gas warna hijau itu yang berharga apa? menggunakan tong gas yang berharga RM26 itu di premi perniagaan mereka, di warung-warung, di gerai-gerai mereka, itu adalah tidak benar. Eh, Apa yang dibaksudkan oleh kerajaan adalah mereka yang menggunakan tong gas melebihi tiga tong gas dalam satu masa. Eh, Maksudnya dalam sehari itu mereka berniaga, mereka pakai empat atau lima tong gas sekali on. Ah ha, itu mereka akan terlibat dengan penguatkuasaan BKPB ini tuan-puan. Eh? Jadi kena fahamkan. Jadi pada para, para, penjaja, eh, sahabat, saudara semua di luar sana yang mungkin terlibat dengan penjajaan di tepi jalan atau peniaga, goreng pisang, burger dan sebagainya korang tak perlu risau lah. Kalau setakat korang pakai satu atau dua balang tong gas satu hari tu tak menjadi masalah. Kena faham eh, menggunakan eh, menggunakan dalam satu masa. Eh tuan-puan, oh, saya harap uh, dengan penerangan dan penjelasan daripada saya ini menjawablah eh, pertuduhan dan juga fitnah yang cuba dibawakan oleh pihak pembangkang eh, dan juga pro-pro pembangkang ini terhadap kerajaan Mandani ini. Okey, tuan-puan, insyaAllah eh, kalau saya ada masa saya akan ulas lagi. Saya minta maaf kerana saya jarang uh, bersiaran, eh, jarang membuat uh, live, rakaman live kerana kesibukan eh, dengan kerja dan sebagainya. Okey, tuan-puan, kepada korang yang masih belum subscribe, silalah subscribe channel saya. Eh jangan lupa belanja like dan juga komen ya dan sharekan jika like, apa rakaman uh, video saya ini bermanfaat untuk anda untuk anda dan juga rakan-rakan anda semua. Okey tuan-puan sehingga jumpa lagi dalam next rakaman video saya. Ya. Yeah? Hati-hati semua, jaga kesihatan diri masing-masing ya. Yeah? Uh, serajin basuh tangan, jaga kebersihan kenapa tuan-puan Covid masih lagi berada di dalam dunia ini tuan-puan. Hati-hatilah ketika uh, korang semua berada di luar sana. Okey, akhir kata ya. Yeah, salam sejahtera saya doakan semoga kita semua dilimpahkan rezeki dan rahmat, kebaikan kesihatan eh dan juga kekayaan dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum tuan-puan, salam badani. Jumpa lagi. Okey tuan-puan. Uh, jika tuan-puan uh, menyokong segala usaha kami melakukan penerangan dan sebagainya uh, mungkin tuan-puan ingin memberi sumbangan kepada saya eh, untuk sebagai satu dorongan kepada kami dalam gerakan memperjuangkan perkara yang benar tuan-puan tuan-puan boleh menyumbang di kepada boleh bolehlah tuan-puan bolehlah membuat sumbangan pada nombor akaun yang ada saya sertakan di dalam gambar ini tuan-puan eh, Tuan-puan, semoga segala usaha yang kita lakukan ini ya, yeah, datangkan kebaikan kepada semua manusia tuan-puan. Amin ya rabbal alamin.